Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, hari ni kita ada jumpa tupai dah masuk kebun eh. Pasal tu. Patu. Tupai tu dah masuk kebun. Mestilah nampak tupai ni. Saya dapat kesan pun sebab ada kucing. Okey. Jom kita tengok. Tu dia. Tupai. Kucing kejar tupai tu. Tupai tu ketakutan. Kita tunggu apa reaction dia. Mungkin dia nak makan cek makanan kat sini. Rezeki dia. Tupai dah mula bergerak. Kucing pun dah pasang lah kat kandang.